Hi, welcome back to Jump Malaysia YouTube channel. Hari ni saya nak share dengan korang 2 minute trick side swing cross. Okay, untuk belajar side swing cross ni, skill asas dia ialah side swing. Okay, saya linkkan kat atas, korang boleh check it out. Kepada sesiapa yang dah mahir dengan skill side swing ni, jom kita start belajar side swing cross. Let's go. Untuk trik side swing cross ni, dia simple je, sangat mudah. Saya yakin korang boleh dapat dengan cepat. Korang boleh praktis pelan-pelan side swing cross ni untuk faham dia punya konsep dan juga counting. Once korang dah faham konsep side swing cross ni, korang cuba praktis dengan laju sikit. Untuk side swing cross variation, korang boleh buat side swing cross plus running ataupun run in place. Next, korang boleh buat side swing cross dengan alternate high knee. Okay, harap video ni dapat bantu korang untuk enhance korang punya side swing cross. Okay, sekiranya ada apa-apa pertanyaan ataupun ada apa-apa request, sila komen di bawah. Kita jumpa in the next video. Stay safe, stay active dan jom berjump bro.